Kelantan mengumumkan pemberian bantuan khas RM300 kepada penjawat awam dan pesara kerajaan negeri pada tahun ini. Menteri Besar Nasruddin Daud ketika mengumumkan perkara itu berkata bantuan khas itu turut diberikan kepada pegawai lantikan politik termasuk ahli majlis, penyelaras DUN serta guru-guru agama. Kerajaan negeri bersetuju mengumumkan pemberian bantuan khas penghargaan penjawat awam dan pesara kerajaan negeri Kelantan tahun 2023 sebanyak RM300. Penghargaan ini juga akan turut diterima oleh pegawai lantikan politik termasuk ahli-ahli majlis, penghulu, halaqat, penyelaras ICT DUN, penyelaras pembangunan armalah, guru pondok, guru Al-Quran dan guru fardu ain. Nasruddin turut mengumumkan 7 komitmen kerajaan negeri dalam tempoh 100 hari pentadbiran, antaranya mewujudkan pasukan petugas khas air Kelantan ke arah penjenamaan semula air Kelantan Sendirian Berhad. Selain itu, beliau berkata Invest Kelantan akan diberi peranan lebih besar sebagai pusat senti bagi memberi khidmat nasihat pelaburan, mempromosi dan memudah cara pelaburan di Kelantan. Gandingan Invest Kelantan dan Suruhjaya Tanah Kelantan pastinya membawa kesan positif bagi iklim pelaburan di negeri Kelantan. Zahrul Alam, Yair Syahir, Berita FMT.